Okey, perhatian kepada semua guru di Malaysia. Ada satu berita baik ini baru saja sampai dari Kementerian Pendidikan. Satu arahan baharu telah pun dikeluarkan untuk tahun 2026 dan ia mungkin akan ubah cara anda semua mulakan tahun persekolahan. Jom kita tengok apa sebenarnya yang diumumkan. Dan, ha, ini bukan cakap-cakap kosong tau. Tengok sendiri. Ini keratan daripada nota arahan yang rasmi dikeluarkan terus oleh Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia pada 21 Disember 2025. Jadi, apa yang kita akan bincangkan ni semuanya sahih terus dari sumber utama. Jadi, apa sebenarnya perubahan besar yang heboh diperkatakan ni? Apa yang akan jadi lain sangat untuk para guru bila sesi persekolahan 2026 bermula nanti? Jom kita bongkar sama-sama. Kuncinya ada pada nombor ni. Satu. Ya, satu hari sahaja. Dan satu hari inilah yang bakal mengubah segalanya untuk rutin permulaan tahun bagi para guru. Nah, inilah dia perubahannya. Mulai tahun 2026, mesyuarat pengurusan sekolah dihadkan kepada satu hari sahaja. Semua benda penting, pengurusan, kurikulum, hal ehwal murid, kokurikulum, semua kena selesaikan dalam satu hari itu. Boleh ucapkan selamat tinggal kepada mesyuarat berjele-jele yang makan masa berhari-hari itu. Okey, kita dah tahu apa yang berubah. Sekarang, soalan yang lagi penting. Kenapa? Kenapa kementerian buat keputusan macam ni? Jawapannya mudah dan sangat-sangat penting. Kesejahteraan guru. Dan niat di sebalik arahan ni memang sangat jelas. Kalau kita petik terus dari surat tu, tujuannya adalah untuk membantu guru-guru menyegarkan kembali tubuh badan, psikologi dan emosi. Ini bukan setakat perubahan logistik tau. Ini adalah satu pengiktirafan rasmi terhadap beban dan tekanan yang dipikul oleh para pendidik kita. Senang cerita, matlamat utamanya adalah untuk bagi cuti yang sebenar-benarnya kepada guru. Arahan ini direka khas untuk elakkan burnout sebelum sekolah start, bagi lebih banyak masa untuk keluarga dan rehat dan yang paling penting, hentikan amalan panggil guru balik sekolah bahari-hari semata-mata untuk mesyuarat. Baiklah, kita dah faham apa dan kenapa. Sekarang, jom kita tengok pula macam mana benda ni akan dilaksanakan. Bila tari-tari penting yang kita kena tanda dalam kalender? Jaduan jelaskan semuanya. Pihak pengurusan sekolah kena pilih satu hari je dalam tempoh masa yang ditetapkan. Okey, untuk negeri kumpulan A, mesyuarat boleh dibuat antara 6 hingga 8 Januari, maknanya hari Selasa, Rabu atau Khamis. Manakala untuk negeri kumpulan B pula, pilihannya antara 7 hingga 9 Januari, iaitu hari Rabu, Khamis atau Jumaat. Senang kan? Dan ada lagi, arahan ni juga mendorong satu langkah ke hadapan dari segi teknologi. Apa-apa makluman atau aktiviti lain di luar mesyuarat utama ni digalakkan untuk sampaikan secara dalam talian. Ini satu langkah yang bijak kan untuk tingkatkan kecekapan dan kurangkan masa jumpa yang tak perlu. Sebelum kita akhiri kupasan ni, arahan tu juga ada selitkan satu mesej yang sangat positif dan penting yang ditujukan khas untuk semua warga pendidik di Malaysia. Dan untuk menunjukkan betapa seriusnya mesej ni, arahan tersebut ditandatangani sendiri oleh Ketua Pengarah Pendidikan, Dr. Muhammad Azam bin Ahmad. Ini mengesahkan yang penghargaan tu datang terus dari pucuk pimpinan tertinggi. Mesejnya sangat jelas. Kementerian Pendidikan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada seluruh warga guru atas komitmen mereka. Arahan ini diakhiri dengan harapan agar para guru dapat betul-betul nikmati cuti akhir tahun 2025 dan kembali bertugas pada 2026 dengan semangat yang baru. Jadi, bila kita tengok semua ni, satu soalan besar timbul. Adakah ini satu petanda permulaan kepada satu era baharu untuk kebajikan guru di Malaysia, satu era di mana kesihatan mental dan kesejahteraan mereka akhirnya betul-betul diberi keutamaan? Fikir-fikirkan.